cakap Hotel Intercontinental. Kita akan menghala ke Putrajaya. Putrajaya guys. Go to Putrajaya. Putrajaya. Hei. Berdua aja. Sebab sarang tak nak naik dengan kita. Jadi kita berdua akan menghala ke Putrajaya. Konvoi dulu, konvoi. Ambil mood konvoi Putrajaya. Berada di depan Suria KLCC tu. Suria KLCC. Situ ialah Jalan Mayang. Street ialah Jalan Pin Ramli. Inilah HM. Apa HM? H&M. Jalan tak ada lajet mana ni. Nak menghala ke ni. Kita kaya buat U-turn di sini. U-turn NZ depan tu. Jalan Mayang. Sebelah tangan guys, bawa kereta Renault. Memang steering dia ringan lah. Memang padu lah. Tak perlu nak risau-risau. Suria KLCC belah kanan. Suria KLCC, Robinson, H&M. Tak ada orang sangat lah. KL semenjak PKP ni tak ada. PKPP ni tak ada orang. Okay, relax je. Tak, depan ni memang jam lah. Memang tak ada, relax. Orang takutlah nak keluar kan. Kita tak tahu virus di mana-mana. Wisma Central. Tak orang kahwin. Tak, setiap minggu orang kahwin. Tak ada. Hari ni tak ada. Beli Apple. Lama dah tak pergi KL ni. 4 bulan lah. 4 bulan tak pergi pusing-pusing. Pergi semua kerana ada sebab. Tak ada nak pergi jalan-jalan ni. Dekat jalan Tun Razak ni ada jam sikit lah. Sebab kat depan tu ada orang repair buat jalan tu. Depan tu kan, jalan Tun Razak. Dekat-dekat Mikasa punya hotel. Oh dia. Sama tu. Kat jalan Tun Razak sekarang ni. Tapi tak tahu nak straight ke nak bawah ke. Kita straight je lah. Dah tak ingat lah mana jalan nak pergi Putrajaya ni. Rasa betul dah ni. Nanti kita akan naik ke siapa tu? Depan siapa? KLIA Putrajaya. Okay. Nanti kita akan masuk Putrajaya. To my town. Wuih, KL jam tadi sikit je lah. Depan apa? Jalan Zoo tu ada repair. Sudah masuk ke Putrajaya. Putrajaya dan menghala ke IOI Mall. IOI Mall guys. Kita telah terpisah daripada konvoi akibat daripada jam teruk tadi. Jadi kita telah terpisah tadi. Kita akan terus ke IOI lah. Jumpa dekat IOI. Sampai ke IOI City Mall. Ni ke? JST, Jabatan Siasatan Terengganu. JST tak ada depan. Kita akan masuk ke ruang parking. Tashengo pastikan lebih RM20 lah untuk parking. Kalau tak cukup, kena bayar pakai tiket lah. Kita telah sampai ke IOI City Mall. Dan kita parking sebelah Kolios. Kolios dan Captor bergabung di sini. Bergabung meletup. Pak Kolio, Bu Kolio, ni Captor. Hilang parking, luas sangat parking. A3, P1, A3, P1, A3. Nak cari pintu masuk, tak tahu masuk ke mana. Lah pintu masuk. Dan masuk ikut West Wing. West Wing Shop. Shop Home Pro West Wing. Kita sampai lah. Ni dia. Itu masuk IOI Mall lah. Ada kereta nak keluar. Wah pula. Oh. Tak ada rezeki ya. Oh tak.
boleh masas. Eh, buka masa dah buka ke? Oh, dekat Dave Jelly. Dave Jelly, Subway. Oh, ah, nak keluar ke sana. Eh, ada jual kereta macam Pujo ke X70 macam Pujo kan. Mahal. Nak beli rumah boleh beli ni. I own property. Ah, ni 8 bilik, rumah 8 bilik. Kasut brok, kasut brok. Oh, 200. Makan kakak tu guys. Apa tu? Kakak tu. Nyonya kampung. Nyonya Melaka. Eh, apa dah ni? Orang Melaka. Oh, ni mohon. Keturunan ni. Kakak origin. Maiden Aireen, local Nyonya food lover. Integrating Malaysian unique kampung cooking methodology and such cross culture and modern food concept. Apa dia makan? Mak eh? Macam masakan Melayu juga. Sama masakan Melayu je. Tapi dia ada ni, Kapitan Chicken. Nasi lemon. Lettuce sauce. Kau beli apa kak? Oh, olio. Es kosong dia RM1.50 nampak plain water. Telefon dia tak ada internet. Dia dah jadi alien. Tak ada internet. Tak ada internet. Dia ada jual kuih, dia bagi macam ni dia letak. Panggil apa ni? Tampi. Ambil. Bukan yang hijau. Kuning cair. Kita akan bergerak balik ke Rauk lepas ni. Ha? Pergi Sa'alam guys lepas ni, bukan balik. Pergi Sa'alam. Pergi Sa'alam. Ngantuk ke? Hoi. Kau nak ikut tak dah tadi? Thank you.
jaga. Kedai Mak Jaga. Dapat Nissan je kita lepas ni. Sebelah capture ada Nissan guys. Nissan X-Trail. Haa, Nissan X-Trail. Bagilah Nissan X-Trail lepas ni. Mantap. Dari Renak Folio tukarkan Nissan X-Trail.